Kompos tu lagi satu gambar. Hari ini orang Kelantan boleh hidup secara ini kerana pembelaan daripada Kerajaan Barisan Nasional. Ramai daripada anak-anak mereka, keluarga terpaksa hijrah daripada Kelantan pergi ke negeri Barisan Nasional untuk mencari rezeki. Sebenarnya yang menegakkan syiar Islam di Kelantan adalah Barisan Nasional. Kita yang membantu mereka untuk apa, dunia akhirat. Dunia akhirat hari ini saya nak tanya lah. Semua dia pembelaan di Kelantan datang kepada Barisan Nasional. Sekolah, hospital, jalan, pekerjaan, meeting semua dia datang daripada keluarga yang apa, daripada kerajaan negeri Barisan Nasional semua hantar balik ke sini. Kita akan bekerja kuat. Kita akan bekerja kuat. Saya nampak bahawa penerimaan rakyat amat menggalakkan. Amat menggalakkan. Mereka pun bosan masa tengok dengan cakap macam bosong macam. Cakap macam retorik macam. Nak fitnah, nak mengata orang. Tapi sebagai pemimpin, pentadbir memang gagal. Pertemuan tadi itu tak ada saya datang sebab kita wanita UMNO. Kita jalinan rakyat. Dan kita baik dengan semua orang.